Licin, guys. Robocop. Berhenti kayaknya. Berhenti. Stop duluan, Mas. Orang enggak? Leur.
Kelemok. Nanggung aja di sini benar. Harus. Yuk. Oh. Kupring juga. Licin guys. Nasib ban botak. Repo. Harusnya ke situ tadi. Istirahat dulu. Hah? Sini sih yang paling benar, Mas. Sini. Sini, Mas. Hei, sok. Mau sama aku? Situ mah tinggi. Melenoi. Tapi sama aja di sini juga. Double trap. Sananya tuh. Udah lumayan. Ini bebas sih. Sini sih kalau mau mah. Satu-satu.